Sempena Maal Hijrah. Kita mengutamakan orang-orang kurang upaya kerana mereka adalah orang-orang yang dipilih Allah. Agama lain tak ada lah yang saya tahu. Safety gate. Itulah kelebihan yang ada pada Islam. Diyakin akan lamaian syurga yang menanti. Inilah saya rasa perkara yang perlu kita hijrah daripada minda dan juga diri kita. Insan terpilih Selasa 7 Disember 5.30 petang. Salam Maal Hijrah daripada kami di TV3.